Ungkapkan Q sebagai perkara rumus. Okey, di sini Q adalah simbol negatif. Jadi kita tukarkan Q ini ke sebelah supaya dia positif. Sama dengan P. Okey, seterusnya tujuan kita ialah mau cari Q. Okey, jadi dia mau sendiri. Dan M dengan 3 kita mau pindah mana dulu? Okey, kita pindahkan M dulu. Sebab 3 ni dekat dengan Q dan M ini jauh sikit. Okey, jadi kita pindah M. Di sini M adalah positif. Kalau pindah ke sebelah, dia akan jadi negatif. Jadi P tolak M. Okey, sekarang kita mau Q sahaja. Jadi 3 ni kena pindah ke sebelah. Dan di sini 3Q maksudnya 3 darab Q. Jadi apabila darab pindah ke sebelah, kita hanya tinggalkan Q di sini. Jadi darab ni pindah akan jadi bahagi. Dan biasanya kita tulis bahagi dalam bentuk pecahan. Bahagi 3. Contoh yang kedua, ungkapkan W sebagai perkara rumus. Dan di sini W adalah negatif. Okey, jadi W ni pindah ke sebelah supaya dia jadi positif. Okey, perkara rumus sentiasa ungkapkan dalam positif. Okey, jadi kita hanya mau W sahaja. Kita perlu pindahkan X ke sebelah. Okey, X ini adalah positif. Jadi kalau dia pindah ke sebelah, kita akan dapat negatif X. Contoh yang ketiga, ungkapkan G sebagai perkara rumus. Okey, jadi langkah pertama, adakah perlu kita pindahkan G ke sebelah? Tidak. Okey, sebab yang G ini dia sudah positif. Jadi kekalkan dia di sebelah kanan. Okey, jadi kita pindahkan 3H ke sebelah. Apabila kamu pindah, dia mesti letak di belakang 2i. Jadi tambah akan tukar jadi tolak 3H sama dengan 4G. Okey, sekarang kita mau G sebagai perkara rumus. Jadi 4 ni kita perlu pindah ke sebelah. Dan hubungan 4G ialah 4 darab G. Jadi apabila kita pindahkan 4 ke sebelah ni, dia akan jadi bahagi. Jadi 2i tolak 3H bahagi dengan 4. Okey, dan biasa kita tulis perkara rumus di sebelah kiri. Jadi G sama dengan 2i tolak 3H per 4. Contoh seterusnya, ungkapkan V sebagai perkara rumus. Okey, saya mau V. Jadi 3 dengan 2 ni kita akan pindah 3 dulu. Okey, yang kuasa ni kemudian. Jadi di sini 3 darab V kuasa 2. Kalau pindah 3, di sini akan tukar jadi bahagi 3. Okey, lepas tu baru kita pindahkan yang kuasa 2 ni ke sebelah. Kita hanya mau V. Okey, jadi kuasa 2 pindah ke sebelah. Kuasa akan tukar jadi punca. Dan punca tu mesti dari atas sampai bawah. Okey, punca punca W per 3. Dan tulis V di sebelah kiri. Okey. Okey, contoh ini ungkapkan N sebagai perkara rumus. Jadi yang pertama kita pindahkan 3 per 4 ke sebelah. 3 per 4 N kuasa 2 maksudnya 3 per 4 N darab N kuasa 2. Jadi kalau darab tukar ke sebelah akan dapat bahagi 3 per 4. Sama dengan N kuasa 2. Okey, bagaimana kita kira nombor ini? Kamu tekan kalkulator 2 bahagi 3 per 4. Jawapannya 8 per 3. Jadi N kuasa 2 sama dengan 8 per 3. Okey, M tulis di tepi saja. Okey, lepas tu pindah kuasa 2 ke sebelah. Kuasa 2 akan tukar jadi punca. Jadi N sama dengan 8M per 3. Okey, punca tu dari atas sampai bawah.
Ungkapkan V sebagai perkara rumus. Okey, jadi di sini ada pecahan, ada 2 tingkat. Kita mesti pindahkan yang bawah ni ke sebelah dulu. Jadi 3W darab 2. Yang kuasa 1/2 ni maksudnya ialah punca. Okey, kalau sesuatu huruf kuasa 1/2 dia adalah sama dengan punca. Kalau kuasa 1/3 ialah punca kuasa 3. Okey, jadi yang 1/2 ni saya tukar ke punca. Okey, 3W darab 2 sama dengan 6W. Okey, jadi di sini kita mau V. Dan kita boleh pindahkan yang punca dulu. Sebab punca di bahagian luar. Okey, jangan pindah satu dulu. Punca pindah ke sebelah akan dapat kuasa 2. Okey, dan pastikan 6W ni kamu letak kurungan dan kuasa 2. Jadi punca sudah pindah, di sebelah kanan hanya tinggal V tambah 1. 6 kuasa 2 sama dengan 36. Dan W kuasa 2. Okey, tulis begini. Sama dengan V tambah 1. Okey, sekarang kita hanya mau V. Jadi yang 1 tu pindah ke sebelah. Tambah 1 pindah ke sebelah akan dapat tolak 1. Okey, jadi akhir sekali perkara rumus tulis di sebelah kiri. Okay, jadi V sama dengan 36W kuasa 2 tolak 1.